Ini ialah kayu link. Kalau link sudah patah, nak tahu mana nak cari link baru, boleh beli dengan saya. Ini link. Okay, 1.5 inci punya kayu semua boleh masuk. 1.5 inci punya kayu boleh masuk. Biasa kayu. Kayu macam ni. Biasa 1 inci je. Dia lubang besar. 1.5 inci. 1 inci besar. Boleh itu. Kalau kayu 1 inci, 28mm atau 32mm, semua boleh masuk. Kalau mau link, boleh order dengan saya. Thank you. Ini adalah chassis bracket. Ini untuk kayu langsir. Chassis dia U-cut, lebih senang keluarkan kayu stick cut. Kalau awak kayu 28mm 1 inci nya boleh masuk dengan ni lubang C. Ini ada satu skru sini, boleh ada satu skru. Kalau sini ini bracket. Kalau kayu 28mm semua boleh masuk. 28mm. Ini chassis bracket. Ini ialah kayu ya, long C bracket. Long C bracket dia lebih panjang. Ini sampai 7 inci. Sampai 7 inci. Kalau chassis macam ni, chassis ialah 5 inci. Dia lebih panjang. Kenapa sini? Okay. Lubang pun sama. 1 inci punya kayu semua boleh masuk. Kalau beli punya kayu 1 inci atau 28mm semua boleh masuk. Ini ialah scrap. Scrapnya senang masuk dan keluarkan. Itu langsir. Mau shots longsi, ini longsi bracket. Ini ialah engket. Engket kayu. Engket kayu. Kalau beli kayu 28mm boleh masuk. Engket. Ini ialah engket 28mm. Kalau kayu ialah 1 inci atau 28mm, semua boleh masuk. Ini ialah kayu punya tepi engket. Ini ialah kayu punya adjustable bracket. Adjustable bracket dia lebih panjang. Ini sampai 8.5 inci. 8.5 inci. Ini pun sama. Sikap. 1 inci punya kayu semua boleh masuk. 1 inci punya kayu semua boleh masuk. Ini panggil adjustable bracket. Mana panggil adjustable? Dia boleh panjang, boleh pendung. Pendek sikit. Boleh potongkan sini, sini. Ha, jadikan pendek, boleh jadikan panjang. Lubang sini masuk, ini dia panjang, boleh sampai 8.5 inci. 8.5 inci paling pendek dia. Kalau potongkan sini dia boleh setengah pun boleh. Ini ialah adjustable bracket. Ini ialah double bracket. Double bracket. Kayu punya double bracket. Kalau kayu 1 inci punya atau 20mm, semua boleh masuk. 1 inci punya
28M semua boleh masuk. Masuk dengan senang sebab dia sikap. Macam ni, tahu dia. Keluarkan pun senang. Sikap. Ini, double bracket. Double bracket. Dia panjang 7 inci. Panjang 7 inci. Ini ialah double bracket. Boleh masukkan dengan kayu. Kayu 1 inci ni 28mm ni semua boleh masuk. Ini ialah wall to wall bracket. Wall to wall bracket. Kalau tak ada tempat pasang itu kaki, mesti dinding sampai ke dinding, boleh pakai ini wall to wall bracket. Wall to wall bracket, ini kayu masuk habis, masukkan lubang sini, dinding, dan ini ialah sikap, dia boleh talok macam ni. Oleh itu macam ni, dia tak jatuh. Ini wall to wall bracket. 1 inci punya kayu, semua boleh masuk. 1 inci punya 28mm, semua boleh letak. Ini ialah sikap, masuk dengan senang. Sikap. Ini ialah wall to wall bracket.